berkaitan dengan laporan kajian semula persepadanan ini. Mengikut wording yang Berhormat gunakan, tidak boleh dikeluarkan. Tidak boleh dikeluarkan, disiarkan, maaf. Ya. Adakah ahli-ahli Dewan dibenarkan membawa keluar daripada Dewan ini? Dia tanpa menyiarkan, cuma untuk bacaan sendiri ataupun kajian sendiri. Bisa mohon pencerahan dalam perkara ini. Terima kasih. Sedikit yang Berhormat Speaker, sama juga persoalan yang sama saya bangkitkan. Kerana pagi tadi saya cuba membaca untuk tatapan sendiri, yang saya dimaklumkan oleh bentara tidak boleh dibuka juga oleh ahli parlimen sehinggalah embargo itu selesai Rabu. Saya nak minta penjelasan kerana kalau tak boleh buka, saya rasa hak saya sebagai seorang ahli parlimen dia tidak dipenuhi. Tuan Sri, berkaitan. Nanti saya hairan kalau ia tidak boleh dibaca oleh ahli parlimen. Hanya ia tidak boleh, pada pengetahuan saya, hanya ia tidak boleh disiarkan secara untuk pihak yang ketiga. Tetapi untuk consumption of ahli parlimen, semestinya ia patut dibenarkan. Saya pohon satu penjelasan mengenai perkara ini. Sri, boleh sikit susulan daripada? Silakan, boleh kata. Terima kasih, Tuan Sri. Bila kita dah baca, Tuan Sri, tadi isu baca lah, boleh baca ke atau tidak. Bila dah baca, bila kita faham, kadang-kadang media minta pandangan, kita kena beri komen. Jadi perkara ini juga berkaitan. Kalau saya benarkan dokumen itu dibawa keluar, apabila dia dapat disiarkan oleh media ataupun orang lain dapat tahu, saya tidak beritahu siapa yang bertanggungjawab. Saya tidak boleh tahu siapa bertanggungjawab. Saya percaya kepada Lelang yang Berhormat. Tetapi kalau saya benarkan untuk bawa keluar dan nanti tersiar, tidak ada seorang yang berhormat pun yang mengaku bahawa itu adalah daripada Yang Berhormat sendiri. Pertama. Kedua, soal persempadanan ini telah pun dibawa di mahkamah. Semua orang sudah baca di surat kabar. Apa sangat yang mau dibaca dalam dokumen di depan itu, saya nampak cuma dia tebal sahaja. Tetapi perkara-perkara yang dibincang soal pokok, semua Yang Berhormat tahu. Jadi waktu berbahas nanti, saya tahu semua Yang Berhormat selama 10 tahun duduk sini, semua brilian. Benda yang tidak dibaca pun waktu berbahas boleh tahu apa yang mau disebut. Apalagi perkara yang begitu telah pun dibincang mau berapa lama. Jadi saya tidak benarkan untuk dibawa keluar kerana Yang Berhormat semua tahu apa soal pokoknya, yaitu persempadanan semula bagi kawasan-kawasan yang Berhormat tidak tahu. Thanks, Sri. Soal Yang Berhormat, kalau soal dia itu untuk mau bawa dikeluar, sudah saya buat ketetapan tidak boleh bawa keluar. Berapa kali Yang Berhormat berdiri pun, begitu juga pendirian saya. Kalau Yang Berhormat lagi berdiri lagi 1-2 kali, bermakna menghabiskan masa persidangan berdegil-degil dalam peraturan mesyuarat, maka saya tidak ada pilihan lain. Tan Sri. Saya suruh Yang Berhormat keluar sekejap. Buat pilihan Yang Berhormat, sudah saya buat keputusan. Itu sebab kenapa saya buat keputusan, kenapa pukul 6 pun sudah sebut. Dia kata dia buat keluar, lepas itu pegawai-pegawai dia baca. Pegawai-pegawai tidak ada hak pun untuk baca. Selepas itu apabila tak keluar nanti untuk disiar, takkan apa lama anak imbalmu Tan Sri, itu pelik. Tan Sri, dalam Malaysia baca pun tak boleh. Ini pelik Tan Sri, keputusan Tan Sri sampai pada pencak tak baca, tak ada orang yang tak boleh baca. Imbago tidak boleh bawa keluar. Saya tahu Alil dan Berhormat tahu waktu masa berbahas semua boleh berbahas. Saya fikir Tan Sri lebih baik mengarahkan bentara untuk pokok senar dalam bilik Tan Sri. Pokok senar tenaga itu harus sekarang ini. Yang lain, tolong, kita tinggal dulu. Yang Berhormat, yang tenaga itu sil sikit, waktu pilihan raya baru kasih keluar. Saya memang nak suruh sil tenaga saya. Lebih baik Tan Sri arahkan bentara untuk semua balik simpan dalam bilik Tan Sri. Setiausaha, teruskan. Kalau Tan Sri sebut tadi, tak boleh dibawa keluar. Maksudnya, kami masih boleh membuka dan membacanya. Ya? Kerana apa Tan Sri, kita bercakap tentang ribuan pengundi yang dipindahkan masuk ke dalam semua kawasan parlimen kami. Sudah tentu, kalau boleh, saya mintalah dengan jasa baik Tan Sri, kami ada hak untuk membacanya. Kalau Tan Sri tak benarkan kami bawa keluar,
kami terpaksa akur, tapi sekurang-kurangnya kita harus diberikan ruang untuk membaca, Tan Sri. Ini panjang, tak mungkin kita boleh selesaikan. Dan saya bersama dengan ramai ahli parlimen, kita sertai proses bantahan. Saya minta maaf ya, terima kasih Tan Sri. Sri, ini satu transformasi parlimen di bawah Tan Sri. Benarkan untuk kita menjalankan tugas kita. Tan Sri, keputusan Tan Sri itu tidak munasabah. Tidak munasabah. Ya, berhormat dulu. Tidak munasabah. Sebab kalau ada contempt of court, saya paham, berhormat dulu. Tan Sri tak perlu buat ruling. Tak perlu buat ruling. Sebab kalau ada contempt of court, apabila case itu dibincang di mahkamah, itu keputusan mahkamah. Bukan keputusan di dewan ini, Tan Sri. Siapa yang berhormat? Atas meja. Saya kata embargo. Embargo ini supaya tidak terkeluar di khalayak ramai sana menjadi siaran akbar. Macam mana ahli yang berhormat boleh jamin kepada saya dia tidak terkeluar? Kalau saya benarkan. Kalau ahli yang berhormat baca untuk maklumat sendiri dan bagi jaminan kepada saya bahawa ianya tidak keluar, sudah pun di depan meja di sana, lembah pantai ini terlampau dia terus. Dia bagi tahu dia tidak baca. Depan sudah itu, depan, sudah di depan. Sila teruskan, sejauh saat, sila teruskan.